Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning class. Salam sir. Okay class, so without further ado, so let's continue with today's lesson. So in today's lesson actually adalah the final part of chapter 8 di mana you guys previously you have already learned 8.1 reaction rate, and then 8.2 recently in your last lecture kan you guys dah diajar tentang 8.2 which is collision theory. Itu 8.2 8.1 8.2, and starting from today sehinggalah esok itu kita akan masuk kepada chapter 8.3 di mana this 8.3 adalah the final part of this chapter 8, dan dia punya tajuk dia adalah guys, factors affecting reaction rate. So meaning that, okay, so in this 8.3 apa yang you all akan belajar, saya akan ajar kepada you all apakah faktor-faktor yang mempengaruhi ataupun kita katakan that affects this reaction rate. Sebab kita tahu kan, ada some reaction tindak balas dia cepat, ada tindak balas dia lambat kan, slow, ada yang faster, mempunyai faster reaction rate, ada yang mempunyai slower reaction rate. Tapi guys, kadang-kadang there are some reaction yang kita sebagai manusia ni, we as as human ni guys, kita boleh speed up the reaction rate. Yes, kita boleh mempercepatkan kadar tindak balas tersebut dengan cara kita mengawal beberapa faktor yang tertentu. Okay guys, dan you guys kena clear dalam suatu chemical reaction ni, kan kita ada banyak chemical reaction dalam dunia ni kan. Ada some chemical reaction yang memang nature dia memang slow. Kita buat macam mana pun tindak balas tetap slow guys. Ada pula some reaction dia mempunyai rate of reaction sangat cepat. This is something that we cannot control. Ini kita tak boleh kawal guys. Maksudnya kalau dia memang lambat lah. Kalau cepat lah. Tetapi ada juga reaction yang mana kita boleh kawal dia punya reaction rate tu. Dengan cara kita mengubah these factors yang you guys akan diajar starting from today until tomorrow. So guys, so apakah faktor-faktor itu? Nanti saya akan reveal pada you all. Okay. Guys, so sebelum kita masuk kepada this 8.3, kalau you guys perasan, okay, dekat background, gambar background saya dekat slide saya ni, apa you nampak? Plus, what do you see dekat belakang ni, dekat belakang tulisan-tulisan ni, dekat screen you all sekarang? Gambar apa tu? Anyone? Kemah dalam hutan. Gambar apa? Kemah dalam hutan. Oh, camping in the woods. Yes. Okay, betul. Okay. So sekarang saya nak cerita kenapa sir ni letak gambar camping ni kan. Okay, dia macam ni kelas. Saya tahu many of you masa sekolah mungkin ada yang join scouts, pengakap. Biasanya kalau pengakap ni dia mesti akan pergi camping punya lah. Ataupun mungkin ada some of you yang kadang-kadang memang ada family yang suka activity outdoor kan. Kadang-kadang dia berkemah bersama keluarga kan, mungkin berkemah dekat tepi dekat beach kan, dekat pantai, ataupun mungkin dekat tepi sungai ataupun dalam hutan ataupun tempat-tempat yang sesuai untuk berkemah lah. Ada some family macam tu, dia suka outdoor, activity outdoor. Okay, so guys, when we talk tentang camping ni ataupun berkemah ni, ada satu aktiviti yang kita wajib akan buat, especially menjelang nak malam tu kan. Apa? Kita akan buat satu campfire. Sebab selalunya campfire ni akan jadi the center of activity lah kan. Biasanya bila pada waktu malam kan, macam-macam lah. Ada yang bercerita, cerita seram lah biasanya. Lepas tu ada yang buat BBQ ke ataupun bakar-bakar ke makanan kan. Sekarang dia trend orang bakar marshmallow lah. Okay, lepas tu apa lagi? Mungkin guys kumpul menyanyi-nyanyi ke kan, ataupun adalah aktiviti yang kita akan buat pada waktu malam kan. Selain daripada tujuan kita nyalakan campfire ni untuk memberi pencahayaan dan juga untuk menghalau nyamuk lah, sebab ada punya smoke asap tu kan, dia akan menghalau nyamuk dan juga mungkin menghalau serangga-serangga lain kan. Okay, itu tujuan kita buat campfire.
Dan satu lagi untuk heat lah. Mungkin malam tu sejuk, kita nak dapat sumber haba, kita akan dapat daripada this campfire. Okay, and of course guys, sebelum kita nak nyalakan this campfire, what should we do? Kena ada kayu api, kena ada bahan bakar, kan? Kena ada sumber untuk kita nak nyalakan lah, kan? Betul kan? Okay, saya nak tanya you all. Apabila kita nak nyalakan suatu campfire, guys, adakah kita akan terus bakar this log? Ni this log guys. Log ni maksudnya bongkah kayu yang besar lah. Kan? Adakah kita akan terus nyalakan this a big chunky woods ataupun log of woods ni? Tak kan? Kita biasanya tak akan start dengan chunky ataupun besar-besar log yang besar-besar ni kan? Biasanya kita akan start dengan apa? Kita akan start dengan this apa yang kita sebut sebagai kindling. Apa itu kindling? Kindling ni kalau dia macam kayu-kayu kecil ataupun mungkin kadang kita start dengan rumput-rumput kering ke daun-daun kering kan. Maksudnya kita start dengan something yang small dulu. Benda-benda yang kecil dulu. Okay, sebab apa? Sebab this kindling dia akan bertindak sebagai fire starter. Sebab kita nak mulakan api, kita kena ada fire starter tu. Sebab bila api tu dah ada, barulah kita boleh besarkan lagi api tu. Kita nanti kita akan add log tadi lah. Tapi macam mana pun guys, untuk memulakan this campfire, kita akan ignite, kita akan nyalakan this kindling first. Okay, kita akan nyalakan kindling dulu. Okay, kenapa? Kenapa kita tak start terus dengan log kan? Okay, dia macam ni. Kindling ni, dia punya size tu kecil. So bila size dia kecil guys, dia mempunyai greater surface area. Okay, kita tahu kan, the process of kita nak nyalakan campfire ni, kalau daripada segi chemistry-nya, apa kita buat tu guys? Kita sedang melakukan combustion process. Kan, proses pembakaran. And every combustion requires oxygen gas. Kan, requires oxygen gas. Barulah pembakaran boleh berlaku. Jadi sekarang ni apa berlaku bila kita nyalakan kindling, since kindling ini dia mempunyai greater surface area, so this allows for more contact with oxygen gas. Kan? So bila more contact with oxygen gas due to the greater ataupun larger surface area of kindling ni guys, so apa berlaku? That's why dia punya rate of reaction akan jadi faster. So in this case rate of reaction apa? Reaction apa? Combustion lah. Maksudnya rate of combustion itu akan jadi lagi cepat. So bila lagi cepat, that's why guys, dia akan lebih mudah terbakar berbanding dengan kalau you all nyalakan, ambil mancis tu, nyalakan seketul kayu, bongkah kayu. Oh, kalau you buat macam tu guys, alamat memang malam tu tak adalah campfire. Kan? Tata besok pun belum tentu lagi you dapat nyalakan. Kan? Maksudnya kita kena start dengan this kindling dulu. Nampak tak guys apa yang kita nak relate dengan chapter hari ni? Okay, jadi maksud dia guys, inilah dia yang dikatakan factors affecting reaction rate. And this is one of them. Ini baru satu, ada lagi faktor-faktor lain cuma ini salah satu. Apa? Particle size. Guys, particle size mempengaruhi sebenarnya kadar tindak balas. Okay, let's look at what are the factors yang you guys akan belajar dalam this 8.3. Okay, guys. So sebelum saya pergi pada kita tengok sedikit dulu. Okay, guys, ni guys dah belajar dah dalam 8.1 tentang reaction rate. Okay, kita tahu every chemical reaction dia mempunyai dia punya own characteristic rate. Maksudnya ada reaction yang memang dia punya nature dia dah memang slow. Ada yang some reaction dia punya tu sangat cepat dia punya reaction rate. This is what yang kita katakan ini kita tak boleh kawal guys. Ini kita tak boleh control. Sebab apa? Sebab this is determined by the chemical nature of the reactants. Sebab dia bergantung kepada reactant tu guys. Okay, contohnya macam ni So if you look at the screen here. Okay, contohnya katakanlah you ada tindak balas antara hydrogen gas dengan fluorine gas menghasilkan gaseous hydrogen fluoride. Okay, kalau you guys nak tahu, this reaction is very fast. Sangat cepat. Okay. Contoh yang kedua, guys, the second example here, saya masih menggunakan hydrogen gas, tetapi kali ini saya tindak balaskan, katakanlah saya tindak balaskan dengan nitrogen. Di mana kali ini, even though in the second reaction we are using hydrogen gas,
the same hydrogen gas yang kita guna untuk reaction yang pertama tadi, tetapi this time around guys, kita tindak balaskan dengan nitrogen. So bila hydrogen reacted with nitrogen, kita akan dapat ammonia. Okay, dan kalau guys nak tahu, this reaction ni, penghasilan ammonia ni, dia punya rate of reaction is very slow. Guys nampak tak? This is something yang saya kata tadi itulah. Maksudnya ini kita tak boleh kawal guys. You takkan boleh buat tindak balas pertama tu akan lebih perlahan daripada tindak balas kedua. Tak boleh, because that is the nature of the reaction. Even kalau you speed up sekalipun, tetap reaction penghasilan hydrogen fluoride akan lebih cepat daripada ammonia. Maksudnya ammonia ni takkan lebih cepat penghasilan daripada hydrogen fluoride. Kenapa? Sebab that is the nature of the reaction. And we can't control this factor. Guys, ingat tu. Ini seolah macam kita katakan, dia telah ditakdirkan begitu. The reaction was, apa perkataan tu? Itu dia punya fate lah. Bukan fate tu takdir kan. Itulah dia punya nature lah. Maksudnya dia punya sifat ataupun dia punya karakteristik of that reaction. Okay. So apa yang kita boleh kawal? So sekarang ni point dia, apa yang kita boleh kawal? Okay. Faktor yang kita boleh kawal guys, so inilah dia apa yang you all akan belajar dalam 8.3 ni. So hari ni kita start dulu dengan 8.3a kelas. Kita start dengan 8.3a, di mana in 8.3a ni yang pertama kita akan tengok explain the effect. Saya akan ajar kepada you all macam mana untuk kita nak explain the effect of the following factors on the reaction rate. So what are the factors? Okay, kita ada yang pertama, concentration ataupun pressure. Okay, concentration ataupun pressure, that is the first factor. Okay, the second factor adalah temperature. Guys, suhu. Suhu juga boleh mengubah kadar tindak balas. Okay, and later nanti kita akan tengok juga, there is an equation, ada satu equation di mana kita boleh gunakan this equation untuk nak explain why temperature affects reaction rate. Yes. Tengoklah kalau sempat kita masuk hari ni, kalau tak sempat nanti kita akan masuk esok lah. Okay, and then yang ketiga guys, kita akan tengok juga tentang addition of catalyst. Nanti kita akan tengok adakah addition of catalyst boleh mempengaruhi reaction rate, dan sekiranya dia boleh mempengaruhi reaction rate, how is that possible? Macam mana catalyst ni mempengaruhi sebenarnya? Okay, and then yang inilah yang kita bincang awal-awal tadi kan, yang saya cerita pasal kindling and the lock tadi untuk start campfire tadi kan. Itu is all about particle size. So particle size juga adalah satu lagi factor, one of the factors affecting reaction rate. So guys, so these are the factors yang you all akan diajar di dalam this 8.3. Okay, seterusnya right. Okay, tadi kita dah tengok kan, factors yang kita tak boleh control. Yang kita boleh kontrol apa tahu guys? Yang kita boleh kontrol, yang itulah apa yang guys akan belajar 8.3 ni. Yang pertama, kita boleh control concentration. Sama ada reactants the reactants that we are using, adakah kita menggunakan reactant with high concentration ataupun with low concentration. Itu akan mempengaruhi sebenarnya. Okay, and let's say pula kalau kita melibatkan gases, gaseous reactants, so normally pressure juga, tekanan gas juga akan mempengaruhi. Sebab apa? Sebab pressure dan concentration ni guys, dia adalah kita katakan dia related lah. Maksudnya biasanya kalau pressure tinggi, dia akan berkait juga dengan kepekatan. Kepekatan juga tinggi. Tak apa, more on this sekejap lagi saya akan explain. Okay, seterusnya, the physical state. Okay, bila saya sebut physical state ni means keadaan physical of the reactants. Okay, kelas dia macam ni tau. Dia macam ni. Kadang-kadang keadaan sesuatu reactant juga memainkan peranan tau guys. Contohnya kalau we are using homogeneous reactants ataupun kita menggunakan heterogeneous reactants. So itu juga akan mempengaruhi how the rate of reaction nanti sama ada dia akan jadi slower ataupun faster. Nah, ini kita boleh control guys. Okay, itu yang pertama lah when we say about this physical state. And then yang kedua, inilah tadi recently saya dah cakap tadi kan. Particle size. Sama ada we are using smaller particle size ataupun bigger particle size. So itu juga memainkan peranan guys. Sebab dia akan affect apa? Dia akan affect dia punya surface area kan. So bila surface area makin besar,
So maksudnya tindak balas tu akan lebih cepat berlaku due to the more contact of the reactants dengan dalam reaction tersebut. Okay, itu adalah particle physical state lah. And then apa lagi faktor yang kita boleh control guys adalah temperature. Dan so, kalau bila sebut temperature ni, you all dah saya rasa dah familiar dengan benda ni kan. Kita ambil contoh apa? Katakanlah kalau you guys nak larutkan sugar kan. You guys nak larutkan sugar di dalam a glass of water. Okay, so kalau kita menggunakan plain water pada room temperature, kalau kita compare dengan kita larutkan sugar di dalam hot water, mana lebih mudah larut? Dalam hot water itu lebih mudah larut. Sebab apa? Sebab inilah dia. Guys, temperature. Temperature mempengaruhi sebenarnya rate of reaction. Tak apa, more on this. Okay, nanti kita akan discuss. Okay, seterusnya. Catalyst. Catalyst. Okay guys kita kata apa kita sebut sebagai mungkin. Mungkin. Okay, catalyst ni it's not a cat. Walaupun dia ada cat dekat depan. Catalyst kan, catalyst. Tapi catalyst adalah mungkin. Catalyst adalah mungkin. Okay, so catalyst ni kan. Sebenarnya nanti kita akan tengok adakah catalyst ni kalau kita tambah pada suatu reaction, adakah reaction rate tu akan cepat ataupun lambat? Itu kita akan tengok nanti. Okay, sebab ada yang salah faham, dia kata okay kalau kita nak dapat hasil reaction yang banyak, kita add catalyst. Betul ke guys? Betul ke kalau you nak dapat hasil yang banyak kita add catalyst? Sure? Nanti saya akan jawab soalan itu bila kita sampai kepada this factor nanti catalyst. Alright, so kita start dengan yang pertama dulu. The first factor, concentration. Okay, kita start dengan kepekatan dulu guys. Right. Okay, sekarang kita tahu. Ini juga saya baru belajar ni kan, dalam 8.2 dalam your lecture last Monday. Okay, you guys tadi ajar. Dalam collision theory dah menyatakan apa? Untuk suatu tindak balas kimia itu berlaku ataupun for a chemical reaction tu untuk initiate ataupun untuk berlaku tindak balas kimia itu, the molecules of reactants must apa guys? Dia mesti dia mesti apa? Mesti berlanggar. Okay, so these reactant molecules must collided. Dia mesti berlanggar. Sebab kalau tak berlanggar, tak berlakulah tindak balas guys. Tak berlaku tindak balas. Okay, in fact, you all dah already diajar pelanggaran molekul ni guys yang yang membawa kepada penghasilan produk. Pelanggaran tersebut mestilah pelanggaran yang macam mana guys? The type of collision mestilah collision apa? Collision yang macam mana? Effective. Yes, effective collision. The collision must be an effective collision. Dan you guys pun dah diajar kan, apakah syarat untuk berlakunya effective collision? There were two requirements. So what were those two? Yang pertama, the collisions must be in correct orientation. Okay, must be in correct orientation. Okay, ni contohnya macam ni, saya ulang balik sekali lagi lah. Okay, saya ulang balik sekali lagi. Okay, apa dimaksudkan dengan correct orientation? Dia macam ni tau guys. Nanti kan bila you all dah masuk topik organic chemistry, okay, starting dari chapter 11 nanti itu kita dah mula masuk organic chemistry. So dalam organic chemistry nanti guys, you guys akan jumpa banyak organic reaction. Sangat banyak. Dan bersedialah untuk jumpa dengan banyak sangat reaction ni Okay guys. Dan ada some reaction, dia punya orientation dia, molekul itu molecule of reactant. Katalah dia ada dua reactant dalam reaction tersebut. Reactant dengan reactant itu, satu reactant tu dia mesti berlanggar dengan satu lagi reactant, tapi dia mesti langgar from back side. Dia mesti, ataupun kita katakan kata reactant A, for example reactant A, dia mesti attack reactant B daripada belakang. Bukan sebab dia takut, dia pengecut, dia attack daripada belakang. No. Dia kata, ni tikam dari belakang kan, backstabber ke? Tak. Bukan. Dia macam ni kan. Itu dia katakan correct orientation. Ada orientation untuk berlakunya tindak balas. Yes, the reactant must attack from backside. Ada juga some reaction, dia mesti kita panggil full frontal collision. Dia mesti berlanggar depan-depan, bam, berlanggar macam tu. Ada yang macam tu guys. Sebab tu saya kata,
Orientation ini dia bergantung kepada reaction lah. Ada reaction, orientation ni lain. Ada satu lagi mungkin orientation ni lain. Itu kita kata correct orientation. Seperti mana yang you guys dah belajar dalam biology itulah kan, the concept of lock and key tu kan, macam enzyme reaction contohnya kan. Maksudnya kalau apa kedudukan dia tak tepat, so dia tak boleh melekat tu kan. Faham kan? Macam tu dia katakan yang you guys pernah belajar tu lah. Konsep lock and key tu sebenarnya kunci tu tak boleh masuk kan dalam lubang kunci tu kan. Okay. So guys, itu dikatakan correct orientation. Tetapi adakah orientation yang betul saja mencukupi? No guys. Dia mesti datang dengan the second requirement. Apa? Okay, sekarang kita tahu apabila dalam suatu reaction, sebelum capai reaction, sebelum berlaku reaction, molecule of reactant mesti berlanggar kan? And of course, bila berlaku pelanggaran, dia akan melibatkan tenaga yang kita sebut sebagai collision energy. Tenaga pelanggaran. Okay, so sekarang ni guys, this collision energy, dia punya tenaga tu mestilah at least apa? Dia punya nilai dia guys. At least mesti ni guys, EA. Apa EA? Apa EA ni? Activation energy. So what is activation energy? Minimum energy required to initiate a chemical reaction. Nampak tak guys? Saya ulang balik. What is activation energy? Minimum. Dengar saya sebut ni, minimum. Minimum. Maksudnya itu yang paling rendah. Okay, minimum energy required to initiate a chemical reaction. Nampak tak? To initiate. To memulakan. Untuk memulakan tindak balas kimia. Jadi maksud dia, kalau tenaga pelanggaran itu guys, less than EA, initiate tak reaction? Adakah reaction initiated? No, reaction tak berlaku. Faham ni guys? So that's why the collision energy itu, so mesti mempunyai tenaga at least EA. Kalau greater tak ada masalah. Greater than lagilah bagus kan. Tetapi minimum dia mesti activation energy. Kan, sebab apa? Sebab dalam transition state theory juga, you guys tadi ajar dalam 8.2 kan. Kenapa mesti capai EA? Sebab bila reactants itu berlanggar dan collision energy capai EA, kan dia akan menghasilkan apa dulu guys? Dia akan menghasilkan activated complex. Kan, selepas activated complex, tenaga cukup, orientation betul, barulah dia akan proceed jadi products. Tapi kalau tak cukup tenaga, orientation salah, dia akan balik semula jadi reactants. Okay. Boleh faham semua orang? Faham apa itu activation energy? Kenapa tu nama dia activation energy? Activate. Maksudnya nak activate kan, tenaga diperlukan to activate ataupun to initiate a chemical reaction. Okay guys, contohnya macam ni lah. Saya bagi contoh yang paling related dengan you all sekarang ni kan. Okay, you all sekarang dah berada dekat semester 2 kan, sekarang right now kan, second semester. And normally dalam second sem ni, you guys dah mula akan apply untuk UPU kan. Okay, dah mula apply untuk UPU. Right, and kalau siapa yang berminat untuk nak buat medik, nak further your study, nak buat degree dalam medik kan. So medik ni guys, nak buat medik courses ni, dia punya requirement dia apa? Minimum requirement. Pointer you all mesti 4 flat. Guys, you guys can imagine that. Nak buat medik, minimum dia 4 flat guys. 4 flat tu minimum. Nampak tak? Jadi kalau you dapat below than 4 flat, boleh ke? Mungkinlah boleh, mungkin dia ada faktor-faktor dia akan consider. Tetapi on paper kita nampak it is quite impossible lah kalau you dapat below than 4 flat. Sebab apa? Sebab you di bawah paras minimum, because 4 flat itu dia punya minimum benchmark dia. So sama juga dengan case kat sini guys, tu dia katakan activation energy. So activation energy dah tenaga paling minimum. Jadi kalau dia kurang daripada EA, tak berlakulah tindak balas. Dia berlaku pelanggaran, tapi pelanggaran itu hanyalah pelanggaran yang kita katakan fruitless. fruitless. Maksud tak ada hasil lah. Maksud pelanggaran yang just berlanggar, selepas berlanggar jadi reaktan juga. Bukannya selepas berlanggar dapat produk. No, lepas berlanggar tetap jadi reaktan yang sama. Okay guys itu sedikitlah. Saya ulang baliklah apa yang you guys dah diajar dalam your lecture dalam hari Isnin yang lepas kan. Okay, jadi sekarang kita tahu so let's get back to this concentration factor ni.
Okay guys, jadi sekarang kita tahu untuk suatu tindak balas berlaku, molekul mesti berlanggar kan, barulah dia boleh bertindak balas. Okay, so right now guys, apa kaitan dengan concentration? Dia macam ni tau. Dia macam ni guys tengok dekat screen Okay, dia macam ni guys. So katakanlah kalau reactants that we are using, concentration dia tinggi, apa jadi? Guys, bila kepekatan tinggi, apa yang berlaku adalah bilangan mole reactants tu banyak. Kan, ni lagi kan concentration, mole of mole divide by volume kan. Jadi kalau kepekatan tinggi ni biasanya dia punya bilangan mole tu tinggilah. Sebab tu dia punya kepekatan dia tinggi kan. So maksud bila mole of reactants itu banyak, so apa berlaku? Bila berlaku pelanggaran, kita akan dapati frequency of collision akan increase. Kekerapan pelanggaran tu lagi tinggi. Kan? So dalam bila kekerapan pelanggaran itu tinggi guys, secara tak langsung effective collision juga akan bertambah. Nampak tak? Jadi bila effective collision bertambah, secara tak langsung juga dia akan mempercepatkan kadar tindak balas. Sebab tu dalam kes ini apa berlaku guys? Rate juga akan increase. Okay, clear everyone So that is how concentration affects reaction rate. Okay, so here ni I'm showing to you right now. Okay, on the screen right now, kalau you guys boleh tengok dekat screen sekarang. Okay, kita ada dua benda yang dibakar dekat sini guys. Kita ada bukan dua benda, benda yang sama tetapi dibakar dalam dua keadaan. Salah sebut pula. Okay, dia macam ni. So what do we have here? Kita ada suatu steel wool. Steel wool. Selalu dengar wool ni cotton wool kan? Ini bukan cotton wool, ini steel wool, kapas logam. Okay, satu kapas logam, steel wool. Apa kita buat guys? Kita bakar dalam dua keadaan. Yang pertama, kita bakar di dalam udara. Maksudnya kita bakar dekat open air ni lah, open air. Okay, yang sampel steel wool yang kedua, kita bakar dia guys di dalam suatu jar ataupun suatu container yang mengandungi 100% of pure oxygen gas. Nah, sekarang kita tahu kan untuk combustion dia memerlukan apa? Memerlukan oxygen gas kan? Sebab itu dia punya bahan bakar atau dia punya nak trigger untuk reaction untuk combustion tu berlaku kan, dia perlu ada this fuel lah, dia punya apa bahan bakar tu kan. Okay, so sekarang ni guys, apa yang nampak kat sini? Steel wool ni kalau kita bakar dalam open air dengan kita bakar dalam pure oxygen gas, mana nyalaan lebih terang? Ni guys, di dalam pure oxygen gas. Kenapa? Sebab dalam udara kepekatan oksigen rendah. Guys, dalam kita punya open air sekarang ni, kita punya atmosfera ni, even kalau kita tengok komposisi kan, the composition of gases dalam udara kita ni, yang banyak bukan oksigen guys. Yang banyak adalah nitrogen gas. Itu yang paling banyak, the most abundant gases di dalam kita punya atmosfera ni, bukan oksigen. Dia adalah nitrogen sebenarnya. Maksudnya kepekatan oksigen dalam kita punya udara ni tak cukup. Sebab tu kalau you guys tengok kan, kalau orang yang ada masalah pernafasan bila dia pergi hospital, memang doktor akan bagi dia sedut oksigen gas. Sebab apa? Sebab kalau nak mengharapkan oksigen gas dekat kita punya environment ni, dekat kita punya open air ni tak cukup guys, sebab kepekatan dia tu rendah. Sebab tu dia kena supply dengan kena bagi dia bekalan oksigen. Okay, bekalan oksigen, pure oksigen. Ini sama lah macam ni guys, nampak tak? So kenapa kalau dia tengok kan, bila kita membakar steel wool ni di dalam pure oksigen gas, nampak tak nyalaan dia macam mana? Nyalaan dia lebih terang. Okay, lebih terang benderang. The reaction is more vigorous. Why? Because concentration of oxygen dalam pure oksigen ni jauh lebih tinggi daripada dalam udara. Nampak tak guys? Tu dikatakan kepekatan mempengaruhi reaction rate. Nampak tak? Reaction yang sama. Kan? Reaction yang sama. Tetapi dalam dua kepekatan yang berbeza. See the difference? Okay, everyone Okay, kita teruskan. Right, the second factor, saya nak pergi pula pada physical state. Physical state tadi lah. Okay. Right guys. Okay, yang pertama bila kita sebut tentang physical state ni, okay, tadi saya dah mention pasal collision kan, untuk reaction berlaku mesti kena ada collision di antara molecules of reactants. Okay guys. Dan untuk berlaku collision juga, molecules must mix up. Molekul mesti bercampur. Betul tak? Contohnya lah katakanlah you guys nak tindak balaskan hidrogen dengan nitrogen tadi,
untuk nak hasilkan amonia. Kan, nak dapatkan amonia. Jadi sekarang ni, untuk kita nak tindak balaskan hidrogen dengan nitrogen ni, nak dapatkan amonia, what should we do guys? Kita mesti campur lah, betul tak? Kan, kita mesti campur lah hidrogen tu dalam satu bekas, you campur dengan nitrogen dalam satu bekas, barulah tindak balas boleh berlaku. Barulah hidrogen dengan nitrogen akan berlanggar. Betul? Kalau you letak dalam balang yang berasingan, dengan harapan berlakunya tindak balas dapat amonia, memang tak dapat lah. Hidrogen asing, nitrogen asing nak dapat amonia macam mana? Kan, that's why the molecules must be mixed. Mesti campur. Kan, kena campur. Itu dia katakan molecules must mix to collide. Dan bila kita sebut tentang mixture ni guys, dia boleh jadi homogeneous mixture, dia boleh jadi heterogeneous mixture, bergantung kepada reaction lah. Okay? Yang penting kat sini, molekul mesti bercampur. Reactants tu mesti bercampur untuk tindak balas itu berlaku. Itu dikatakan physical state lah, yang faktor yang pertama. Okay, and then cerita pasal kindling dan lock tadi kan, the campfire tadi. Nampak tak? Kalau kita menggunakan more finely divided solid. Contoh macam lock tadi, katakanlah lock tu, you guys chop lock tu jadi kepingan ataupun small sticks and then baru kita nyalakan. So apa jadi? Itu adalah more finely divided solid. So dia lebih surface area dia besar. Sama juga dengan kalau contohnya antara solid reactant dengan liquid reactant guys. Ada some reaction dia lebih senang tindak balas dalam keadaan liquid. Ada reaction dia lebih senang bertindak balas dalam keadaan gases. Nampak tak guys? Itu dikatakan physical state tadi. Dan kenapa dalam kes ni guys? Sebab more finely divided solid ataupun liquid reactant or maybe gaseous reactant, biasanya dia akan mempunyai greater surface area per unit volume. Nampak tak? Greater surface area. So bila greater surface area, apa berlaku guys? Dia akan mempunyai more contact it makes with other reactants. Lebih banyak contact akan berlaku antara reactant dengan reactant yang lain. So ini akan leads to apa? Faster reaction rate. Nampak tak guys? Macam mana kita katakan physical state of the reactants juga mempengaruhi reaction rate. Ni contoh dia lah. So here saya menggunakan apa kat sini bukan saya lah, ni based on the saya tak buat bukan this eksperimen. Saya tunjukkan pada you all saja. Okay guys, kita tengok Yang pertama kita ada iron nail, paku besi. Kita masukkan dalam satu jar and then kita ada iron wool. Maksudnya dua-dua ni adalah iron. So ini iron, maksudnya kita ada ferrum guys, iron. Ni iron, ni iron nail, ini iron wool. Kita nyalakan dalam suatu balang gas dan menggunakan gas oksigen dengan kepekatan yang sama. Nampak tak guys? Kepekatan oksigen sama sekarang ni. Okey, so apa berlaku? Nyalaan nail ni, iron nail dengan iron wool berbeza dia punya intensity ataupun dia punya reaction itu. Maksudnya reaction yang berlaku pada iron wool is more vigorous than reaction yang berlaku dalam iron nail. Kenapa? Sebab iron wool, kita sebut wool ni guys, kan dia adalah dia punya texture dia lebih halus daripada iron nail. So that's why bila berlaku reaction, iron wool lebih mudah ignite berbanding dengan iron nail. Itu dikatakan particle size tadi. Guys, itu dikatakan perbezaan ni kalau kita menggunakan smaller particle size, rate of reaction lagi cepat berbanding dengan bigger ataupun larger particle size. Okay, so ini satu contoh lah, satu contoh macam mana dikatakan particle size itu affects reaction rate. Contoh yang pertama yang tadi tu, contoh antara kindling dengan lock tadi tu kan, itu pun sama juga. Yang dikatakan macam mana particle size ni affects reaction rate. Okay guys, terusnya. Pressure. Tekanan pula. Okay, of course, bila kita sebut tentang tekanan ni guys, ataupun bila kita sebut tentang pressure ni, kita tak boleh lari daripada apa? Melibatkan gases lah. Okay, so normally guys, bila this factor kita kena consider, faktor yang ketiga ni, pressure ni guys. So ini when it comes to reaction yang melibatkan gaseous reactants. Gaseous reactants. So normally melibatkan gaseous reactants, kita akan consider faktor pressure ni guys. Okay, you guys pun dah belajar ni kan dalam bila? Last semester dalam chapter 5.1. Okay, chapter gas kan? Okay, dalam chapter gas, dalam ataupun lebih tepat lagi dalam gas laws, dalam hukum gas yang biasa belajar kan?
Boyle's law, remember Boyle's law? Boyle's law kata apa? Volume dan juga pressure of gas adalah inversely proportional. Maksudnya apa guys? Kalau the greater the volume, the lower the pressure. Kan? Ataupun the lower the volume, the greater the pressure. Sebab apa? Sebab dia inversely proportional. Okay, so class, right now, let's say kita ada satu container. Kita ada satu container, and dalam container tersebut, kita isi dengan gas, and then dekat on top of the container, kita letak satu piston. Okay, so inilah dia. Kalau guys tengok dekat gambar ni, ni here. Okay, here. Right, and then apa kita buat guys? Kita push this piston down. Ataupun kita compress the gas. Like this. From here, dia jadi macam ni lah. Kita compress. So asalnya, V dia tinggi. Ataupun V dia besar kan? Okay, kali ni selepas kita compress this gas, what happen? Volume dah berkurangan. Kan guys, volume dah berkurangan. Tapi saya nak tanya, bilangan mol berubah tak? Tak berubah kan? Bilangan mole of gas trapped inside this container tak berubah. Maksudnya selepas kita compress the gas, katalah sebelum kita compress adalah 10 moles of gas inside. Selepas kita compress pun still 10 moles of gas trapped inside this container. Bilangan mole of gas tak berubah. Jadi apa berlaku guys sekarang ni? Apabila kita reduce the volume ataupun kita increase the pressure by reducing the volume, kan? Guys apa jadi adalah, inilah dia hubungan dia. Apa tak guys? Apa berlaku Apa yang berlaku? Kepekatan akan increase. Mungkin tu saya cakap tadi kan, pressure dengan concentration ni guys, dia adalah related. Dia berkait antara satu sama lain. Okey, kenapa reactant tu kenapa concentration of reactant akan bertambah? Dia macam ni tau guys. Kita tahu apa macam nak kira kepekatan? Kepekatan bersamaan dengan mole per volume kan? Unit dia kan, mole per liter. Mole per liter maksudnya mole of reactant kita bahagikan dengan volume. So sekarang ni guys, okay, katakanlah bilangan mole tak berubah. Contohnya, katakanlah 10 mole dalam kontainer ada 10 mole of gas. Okey, asalnya volume 1 liter. Tetapi selepas kita compress, katakanlah volume dah reduce jadi let's say 0.5 liter guys. Okey, jadi sebelum kita compress, apa kepekatan gas dalam ni? Apa kepekatan gas? Kita akan ada 10 molar. Okey, ataupun 10 mol per liter. Itu kepekatan gas sebelum kita compress. Selepas kita compress guys, apa jadi pada concentration? So kita nak kira 10 mol, you guys bahagi dengan 0.2 liter. Sorry, 0.2 pula. 0.5 liter. Guys, cuba kira ni dapat berapa? 10 bahagi dengan 0.5 berapa guys? Berapa? 20. Anyone? Senyap je ni? Guys, 10 divide by 0.5 berapa? Berapa molar dapat? 20. You akan dapat berapa? 10 bahagi dengan 0.5, kita akan dapat 20 molar kan? Guys, 20 molar. Ini contoh lah 20 molar. Nampak tak guys apa berlaku pada concentration? Concentration increase. Guys, concentration increases. Apabila kita compress the gas, kepekatan gas jadi makin bertambah. Dan kita dah bincang tadi, bila kepekatan makin bertambah, kepekatan reactant makin bertambah, apa jadi pada collision? Frequency of collision akan increase. Okey, kenapa frequency of collision increase sebenarnya? Sebab volume dah kurang, ruang dah sempit guys, dan you guys pun dah belajar kan KMT. Yang lagi KMT? Apa KMT ni? Kinetic Molecular Theory. Kan, kinetic molecular theory of gas states that the motion of gas particles are random. Kan dia ada 5 assumption kan dalam KMT ni. Salah satu dia apa? Dia kata pergerakan molekul-molekul gas adalah bersifat random. Bila random ini, itu yang dia akan kerap langgar kan? Dia akan kerap berlaku collision. Jadi sekarang ni guys, bayangkan kalau volume tu makin kurang, ruang dah jadi makin sempit. Apa jadi pada pelanggaran? Pelanggaran lagi kerap lah. So bila kekerapan pelanggaran itu bertambah ataupun frequency of collision increases, secara tak langsung guys, inilah dia apa akan berlaku. Reaction rate akan increase. Okay guys nampak tak? So ini
sekiranya melibatkan pressure. Okay, sorry, sekiranya melibatkan gaseous reactants, this is the factor. Maksudnya kita kena tengok, kalau you guys nak ubah reaction rate yang melibatkan gases ni, kita kena ubah dia punya pressure. Okay, ubah tekanan dia. Okay guys, so ini the third factor. Okay, kita move on to the fourth factor, temperature. Kita nak tengok pula macam mana temperature affects reaction rate. Okay, sekali lagi guys, nampak tak? Nampak tak? Masih lagi kita membicarakan tentang collision. Sebab tu you guys sebelum masuk 8.3, you guys kena faham dulu 8.2 tu. Kat 8.2, collision theory, you guys kena faham tu dulu. Sebab apa? Sebab bila kita masuk 8.3, kita akan banyak, kita punya explanation tu, kita akan banyak relate dengan collision theory sebenarnya. Okay, jadi sekarang ni pula kita tahu kan, untuk reaction berlaku, molekul mesti berlanggar. Dan pelanggaran itu mestilah mempunyai enough energy. Enough energy yang disebut sebagai apa tadi? Collision energy. Tenaga pelanggaran. Dan untuk reaction berlaku, tenaga pelanggaran tersebut mestilah apa kelas? Inilah dia. Mestilah greater than, equal to ataupun greater than EA. Equal to or greater than EA. Barulah reaction itu boleh berlaku kan? Okey, sekarang apa kaitan dengan suhu? Dia macam ni tau. Kelas. Dia macam ni. Apa yang berlaku adalah bila kita increase the temperature. Kan bila kita increase the temperature, what happen to the reactant molecules? Dia akan absorb more energy. Kan dia akan absorb more energy. So these reactant molecules akan jadi highly energetic. Highly energetic. So bila highly energetic, apa berlaku guys? More collision akan berlaku. So more collision akan berlaku dan dalam masa yang sama, collision yang berlaku itu adalah collision yang mempunyai tenaga yang tinggi. Dan tenaga yang tinggi. So apa kesan dia? Inilah dia guys. Jadi nampak tak? So bila temperature increase, higher temperature, so apa akan berlaku? More collision. So bila more collision, apa akan jadi? Collision energy juga akan bertambah. So bila collision energy juga akan bertambah, maksudnya lebih banyak molekul-molekul reaktan akan berlanggar dengan tenaga EA dan ke atas. So that's why apa jadi kelas? More effective collision akan berlaku. So that's why reaction rate akan increase. Nampak tak? Macam mana temperature mempengaruhi this reaction rate. Okay, kelas Okay. Ini tak ada apalah, ni just saya nak tunjukkan satu contoh yang kita boleh observe dalam kita punya dunia ni. Okay, kita ambil contoh this animal guys, chameleon. Semua tahu chameleon kan, dia ada satu, dia punya, apa ni, dia ada satu karakteristik of chameleon ni, dia boleh tukar warna kan, bergantung, dia boleh blend in dengan dia punya environment. Contohnya kalau you letak chameleon ni, background dia warna pink, so dia akan jadi warna pink, dia punya kulit lagi warna, dia akan tukar warna pink. Ataupun you letak dia dekat, tak kisahlah apa-apa background tu, dia akan blend in dengan background tu. Sebab apa? Sebab itu sebenarnya salah satu dia punya self defense mechanism. Sebab haiwan ni dia ada cara dia untuk dia nak protect diri dia kan daripada ancaman predator kan, daripada ancaman pemangsa kan. Okey. Sekarang apa sebenarnya yang berlaku bila dia berubah warna tu? Itu adalah satu tindak balas kimia lah yang berlaku di dalam badan chameleon tadi, ataupun apa kita sebut sesumpah. Sumpah-sumpah. Okey. Sebenarnya guys, kalau kita nak tahu kan, chameleon ni dia punya kadar dia nak menukar warna tu, dia sebenarnya bergantung kepada temperature tau. Dia sebenarnya macam ni, kalau pada waktu pagi, kalau dengan waktu tengah hari, dia punya proses pertukaran warna itu berbeza. Dia akan lebih cepat dia tukar warna pada waktu tengah hari ataupun pada suhu yang tinggi berbanding pada keadaan sejuk. Atau pada waktu pagi contohnya kan, dia berbeza. Nampak tak guys? Ini satu contoh lah, satu contoh macam mana temperature mempengaruhi suatu tindak balas kimia. Okay, the second example, saya masih lagi nak menggunakan contoh haiwan kat sini. Okay, this chameleon suka chemistry rupanya. Okay, good. Right, and then guys, inilah dia. Proses apa ni? Ini kita sebagai hibernating process. Hibernasi. Dan kita tahu ada setengah haiwan, contohnya pada musim sejuk kan, dia tak boleh nak keluar, nak cari makan, tak boleh sebab musim sejuk. Jadi apa dia akan buat? Dia akan hibernate.
Mungkin dia masuk dalam gua ke, dia masuk dalam lubang ke, dia masuk dalam dia punya den, dia punya tempat dia lah. Dan dia akan hibernate dalam tu untuk satu tempoh masa yang tertentu. Okay guys, bila suatu haiwan ni yang mengalami proses hibernating ni, normally dia akan buat apa tahu? Dia akan lower its body temperature. Kenapa? Bila dia lower its body temperature, secara tak langsung dia dah memperlahankan dia punya life processes. Maksudnya dia dah slow down dia punya segala tindak balas dalam badan ni, proses yang berlaku dalam badan tu dia akan perlahankan supaya dia boleh panjangkan dia punya life lah. Nampak tak guys? Itu dikatakan proses hibernating. Dan ini sebenarnya ada kaitan juga dengan temperature, effects, reaction yang berlaku dalam badan haiwan tersebut. Nampak ini dua contoh lah. Saya gunakan contoh yang kita boleh observe lah. Kita boleh observe di dalam this animal kingdom. Contohnya kan. Okay. Right, seterusnya guys. Sebelum saya tamatkan this lesson Okay. Okay, dia macam ni. Tadi saya ada sebut kan, awal-awal tadi saya ada sebut. Sebenarnya ada satu equation. There is an equation. Okay, that can we use untuk kita nak explain macam mana sebenarnya temperature affects reaction rate. Okay, dan apakah equation tersebut guys? So inilah dia Arrhenius equation. Arrhenius equation. Okay guys jadi apa itu Arrhenius equation? So inilah dia dekat bawah ni, nampak? K equals to A, E, E ni eksponen lah, exponential punya simbol tu, negative EA over RT. Okay guys, so inilah dia Arrhenius equation. Okay, so apa itu Arrhenius equation? Okay guys, so Arrhenius equation ni kalau kita tengok kan, this equation actually adalah orang yang sama guys, the same person yang memperkenalkan kepada you all the concept of Arrhenius acid, Arrhenius base. Ingat lagi tak? Chapter 7 last semester, acid base kan, ada Arrhenius acid, ada Arrhenius base kan. Ini orang yang sama, Mr. Svante August Arrhenius. Seorang ahli kimia ataupun Swedish chemist daripada Sweden. Okay guys, so dia memperkenalkan pada kita this equation. Okay, now let's break down kita cuba break down parts by parts apa dalam Arrhenius equation ni. Yang pertama dia ada K. So what is K? So K itu rate constant. Rate constant yang you guys belajar lah 8.1 tu lah. Kan rate constant kan? Ingat lagi rate constant. Dan rate constant ni bergantung kepada order of reaction. Okay guys, seterusnya kita ada R. Okay, R here merujuk kepada universal gas constant. Okay, universal gas constant. Okay guys, ingat, this universal gas constant, dia berbeza dengan yang you guys belajar sebelum ni. It is no longer 0.08206 guys, tetapi kita akan gunakan this value. Berapa Siapa tahu? 8.314 joules per mole per Kelvin. Okay, so inilah dia. Guys, nilai R untuk this Arrhenius equation. Tak apalah, nanti bila kita masuk kepada next lesson nanti, bila kita tengok pada calculation, nanti kita tengoklah macam mana kita nak guna this value. Okay, seterusnya, apa lagi kita ada E. E kecil tu semua dah tahulah, itulah base of natural log. Alright, and then kita ada T. T adalah absolute temperature, and remember temperature must be in Kelvin. Why? Because gas constant tadi ada unit Kelvin. Sebab tu temperature you guys kena convert kepada Kelvin. Okay, and then kita ada EA. Yes, EA yang kita bincang daripada tadi tu, activation energy. Activation energy ni guys, unit dia adalah kilojoules per mole. Okay, kilojoules per mole. Alright, and then kita ada A. Ini mungkin benda barulah yang you guys tak pernah jumpa lagi sebelum ni kan. So A ni, this A. Okay, so A ni apa? So A ni adalah frequency factor. Ini pun bergantung kepada reaction. Different reaction dia akan mempunyai different value of A ni guys. Dia akan bergantung kepada reaction yang tertentu. Okay, cuma saya nak beritahu kat sini guys, this Arrhenius equation kita jarang gunakan Arrhenius equation dalam this form. So normally when it comes to calculation bila kita buat calculation, kita akan gunakan Arrhenius equation bukan dalam bentuk ini. Kita akan tukar dia ke dalam bentuk ln ini guys. Inilah yang kita akan gunakan apabila kita nak buat calculation. Tapi kalau soalan minta state Arrhenius equation, ini Arrhenius equation guys.
Cuma dalam calculation baru kita akan gunakan this equation. Tak apa, nantilah dalam tomorrow kita akan sambung. Kita akan tengok beberapa contoh soalan pengiraan lah. Macam mana kita nak solve problem, okay, dengan menggunakan this equation. Okay, sikit lagi sebelum saya tamatkan lesson hari ni. Okay guys, sikit lagi. Okay, saya dah mention tadi kan, sebenarnya macam mana suhu ni boleh mempengaruhi reaction rate. Ini sebenarnya dijelaskan oleh this Arrhenius equation. Kalau you guys nampak kan, nampak tak apa berlaku? Nampak tak? Kalau dalam temperature tinggi, nampak tak guys? Kalau temperature tinggi, apa jadi? Kalau you guys tengok pada this Arrhenius equation, nilai K akan besar. So bila nilai K besar, rate akan increase. Sebab apa? Kan dalam rate law, rate equals to K darabkan dengan concentration of reactant to the power of dia punya order kan? So nampak tak? So kalau K tu tinggi, of course rate tu akan makin cepat. Nampak tak guys? Sebab itu suhu mempengaruhi kadar tindak balas. Sebab dia mempengaruhi nilai K. Sebab tu kalau you guys tengok dekat bawah ni, kan? Boleh you guys tengok dekat bawah ni. Nampak tak? Kita ada suatu reaction yang sama. Tetapi kita buat pada different temperature. Nampak? Different temperatures. You guys, apa you guys nampak? Pada higher temperature, nilai K lebih tinggi berbanding dengan pada lower temperature. Walaupun reaction yang sama. Why? Because temperature mempengaruhi K. Sebab tu K, bila K tu makin besar, rate akan makin cepat. Ini tak apa, ini jawapan untuk soalan 6A yang kita bincang tadi lah. Apa itu Arrhenius equation? Okay guys, inilah tomorrow. Tomorrow kita akan pergi pada 8.3F. Di mana esok saya akan ajar pada you all macam mana kita nak gunakan Arrhenius equation untuk kita nak kira K, kita nak kira activation energy, or maybe kita nak kira temperature, ataupun maybe kita nak kira frequency factor. Okay, dan ada two methods guys. Sama ada kita boleh guna calculation method ataupun kita boleh gunakan graphical method. So both of these methods that will be discussed tomorrow. So pastikan don't miss out tomorrow's lesson. Guys, okay, itu saja untuk lesson kita pada hari ini. So sekali lagi terima kasih semua atas your participation untuk kelas hari ini. So insyaAllah guys, kita akan jumpa lagi esok dalam kita punya next tutorial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a nice day guys. Bye. Jumpa lagi. See ya.